Wah, hujan mah hujan. Wah, hujan ah. Mandi ah. Buka ke mandi mah. Basikal mah mandi mah. Jom mandi basikal mah. Wah, okey mah. Sudahlah mah. Letih mah. Bawa satu-satu mah. Ini jelah mah. Yang boleh mandi hujan mah. Antara koleksi-koleksi body ya, biskal aja angka. Mandi hujan mah. Kasih on mah. Yang ni candy ya. Candy, candy, semua candy ya. Yang ni startlah yang pink tu mah. Boleh 16 mah. Okey lah. Hujan pun dah lepak ni. Payung lah. Okey lah, kita bilas dengan air lah. Kita bilas dengan air lah. Lepas tu kita blower lah. Lepas tu kita keringkan. Kita kesat dengan kain lah. Wah, mandi betul lah mah. Kita blower lah. Kasih kering-kering dulu mah. Ah, tak hidup. Pelak lupa pasang.